Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insya-Allah saya akan membentangkan tajuk pembentangan saya iaitu sumbangan Abdul Malik bin Marwan dalam pemerkasaan ekonomi kerajaan Umayyah. Terlebih dahulu saya memperkenalkan diri. Saya Muhammad Mushrif bin Muhammad Hamisham, nombor matrik A203935 dari Pusat Kajian Usuluddin Falsafah. Sebagai pendahuluan, kerajaan Umayyah ini merupakan salah satu daripada empire Islam yang paling luas dan berpengaruh dalam sejarah awal Islam yang mana berpusat di Damsyik iaitu di Syria yang berasaskan sistem pemerintahan berpusat dan bersifat warisan ataupun lebih dikenali sebagai sistem monarki dan kerajaan Umayyah ini telah diasaskan oleh Muawiyah bin Abi Sufyan pada tahun 41 hingga 60 Hijrah bersamaan 661 hingga 680 Masihi setelah berakhirnya era pemerintahan Khulafa Ar-Rashidin dan semasa di bawah pemerintahan Khulafat Rashidin ini, kerajaan Umayyah mengalami perkembangan yang sangat pesat, sangat hebat dalam segala aspek dan telah membawa pembaharuan yang besar semasa pemerintahan Abdul Malik bin Marwan iaitu pada tahun 685 hingga 705 Masih. Dan dasar ekonomi yang dilaksanakan oleh Abdul Malik bin Marwan ini telah memberikan kesan dan impak yang mendalam terhadap pengukuhan ekonomi kerajaan Umayyah dan menjadi asas penting dalam sejarah pembangunan ekonomi Islam. Boleh lihat pada latar belakang Abdul Malik bin Marwan. Nama beliau adalah Abdul Malik bin Marwan bin Al-Hakam bin Aish bin Umayyah bin Syam bin Abdul Manaf. Dan beliau ini telah dilahirkan di Madinah pada tahun 26 Hijrah bersamaan 646 Masihi di zaman pemerintahan khalifah yang ketiga iaitu Ina Usman bin Affan yang mana beliau ini merupakan salah seorang daripada Khulafat Rashidin. Dan Abdul Malik bin Marwan juga telah dibesarkan dalam suasana keilmuan dan telah dididik dengan pendidikan agama secara langsung secara langsung berguru dengan Khalifah Uthman bin Affan di samping memfokuskan terhadap penghafalan Al-Quran, hadis, fiqh, tafsir dan banyak lagi walaupun ketika usia masih muda. Dan beliau ini Abdul Malik bin Marwan juga merupakan salah seorang daripada tabi'in serta dikenali sebagai seorang yang zuhud berilmu bahkan minat kepada syair-syair. Buku dan membahaskan buku-buku tentang kesasteraan seperti kitab Ar-Ramif Nuratul Adab karya Muhammad bin Yazid al-Mubarak dan banyak lagi. Dan setelah kewafatan Marwan bin Al-Hakam yakni ayah Nde kepada Abdul Malik bin Marwan terjadinya pemberontakan kurang khawarij dan syiah serta ancaman luar daripada Bazaintai dan mun dapat ditangani dengan baik setelah beliau dinatik sebagai khalifah. Dan kepimpinan Abdul Malik bin Marwan ini selama dua dekad iaitu pada tahun 685 hingga 705 Masihi. Okey kita masuk kepada sumbangan Abdul Malik bin Marwan. Pertama sekali antara sumbangan beliau yang paling signifikan adalah reformasi mata wang yakni pengenalan dinar dan dirham Islam kerana beliau telah melaksanakan proses Arabization of Diwan iaitu bahasa pentadbiran ini telah ditukarkan kepada bahasa Arab bagi mengukuhkan dominasi ataupun penguasaan Arab Muslim dalam urusan pemerintahan juga. Dan langkah ini bukan sahaja bertujuan untuk memutuskan pergantungan kepada mata wang Malaysia dan namun bagi memperkukuhkan lagi kekuasaan ekonomi Islam dengan memperkenalkan identiti kewangan sendiri. Dan di samping itu juga mata wang baharu iaitu dinar emas dan dirham perak ini diperkenalkan dengan reka bentuk yang berteraskan Islam menampilkan ayat syahadah dan ayat-ayat Al-Quran -ayat di samping bertujuan, bertujuan untuk memperlihatkan ketegasan kerajaan Umayyah dalam membentuk identiti mahupun politik, ekonomi dan agama dan yang berasingan daripada pengaruh luar dan kesan daripada perubatan tersebut membuatkan kedaulatan politik kerajaan ini semakin kukuh dan pengaruh semakin tersebar luas. Bukan itu sahaja, Sumbangan beliau yang lain adalah pembaharuan sistem cukai yakni penetapan semula hukum berkaitan kharaj dan jizyah. Dan langkah penetapan semula ini diambil agar cukai yang dilaksanakan itu selari dengan prinsip keadilan Islam. Dan menurut syarak tu, jizyah ni hanya dikenakan ke atas orang bukan Islam sebagai tanda perlindungan negara terhadap mereka. Dan pendekatan ini bertujuan untuk selaraskan lagi pelaksanaan cukai dan kembalikan kepercayaan rakyat terhadap pemerintah. Dan selain itu juga kutipan kharaj ini disusun semula oleh Habib Malik bin Marwan berdasarkan tahap kesuburan dan keluasan tanah <coughs> kerana sistem terdahulu hanya memfokuskan uh, mengenakan kadar tetap tanpa mengambil kira hasil tanah. Ada sebab yang demikian dengan penyusunan semula sistem ini, para petani dikenakan cukai yang sepadan dengan hasil tanah mereka dan langkah ini juga mampu menyumbang kepada pendapatan negara secara berterusan. Dalam pada itu, penyelarasan bahasa pentadbiran dan perlatingkan pegawai kas juga penting khususnya di bawah pembaharuan sistem cukai kerana menetapkan penggunaan bahasa Arab sebagai bahasa rasmi terutama dalam urusan percukaian bahkan pentadbiran kerana bertujuan bagi menyelaraskan sistem percukaian dan pengurusan hasil negara dalam satu bahasa yang dapat difahami oleh pentadbir dan hal ini memudahkan proses mendapurkan kewangan dan membuat keputusan untuk melantik pegawai-pegawai khas dalam menguruskan kutipan cukai dan bertujuan untuk merekodkan hasil yang didapati dalam sistem yang lebih teratur dan mereka juga turut memperkenalkan sistem audit dan dokumentasi kewangan supaya tidak berlaku penyelewengan dalam proses kutipan hasil cukai. Dan tambahan lagi, pegawai kerajaan dan para tentera juga dapat menerima gaji selesa tetap supaya dapat menjamin kestabilan politik dan keselamatan dalam negeri. Bukan itu sahaja, antara sumbangan Abdul Malik bin Marwan yang lain adalah perkembangan infrastruktur ekonomi khususnya terhadap jalan raya dan sistem pos. Bagi jalan raya itu sendiri adalah dikatakan demikian kerana memastikan jaringan dan kelancaran hubungan antara pusat pemerintah di Damsyik dengan wilayah-wilayah utama seperti Mesir, Kufa, Irak dan lain-lain lagi dan menggalakkan pelbagai kegiatan ekonomi seperti pertanian, perdagangan dan bahkan berperanan penting sebagai penghubung di antara pusat pertabiran dan pusat jajahan dan bagi pembinaan jeneraia juga memudahkan peragihan barang dagangan daripada satu wilayah kepada wilayah lain serta mempercepatkan lagi, sebagai yang diketahui mempercepatkan lagi pergerakan hasil pertanian daripada dua negara ke pusat bandar dengan lebih selamat dan terjamin dan bagi sistem POS pula dapat dengan menaik taraf sistem POS ataupun BARIC yang merupakan satu rangkaian perhubungan rasmi antara pemerintah dan wilayah. Di samping sistem POS ini menggunakan laluan yang sama dengan jalan utama yang menempatkan utusan kerajaan dan kerajaan sepanjang perjalanan. Dan maklumat sulit juga melalui sistem POS ini dapat disampaikan dengan lebih cepat dan tepat melalui sistem ini kerana dikendalikan oleh kakitangan khas dan bertanggungjawab terhadap rahsia dan memantau keadaan ekonomi melalui laporan yang dihantar ke pusat pemerintah tambahan lagi, keselamatan perdagangan juga merupakan fokus dalam perkembangan infrastruktur ekonomi. Hal ini kerana wilayah kekuasaan yang luas merangkumi Timur Tengah dan juga Asia Tengah ini membuatkan jaminan keselamatan bagi dalam perdagangan dan para pedagang merupakan keutamaan agar memastikan kelangsungan kegiatan ekonomi ini dapat dijalankan. <tuh> bagi kawasan yang berisiko tinggi pula, pasukan ini telah ditugaskan sepanjang laluan perdagangan utama bagi mengawal keselamatan dan mematau sebarang aktiviti yang mencurigakan dan aspek perundangan juga turut dipertingkatkan lagi bagi dengan pelaksanaan undang-undang yang ketat terhadap jenayah merupakan jenayah merupakan pencurian bahkan penipuan dalam urusan dagangan dan oleh kerana itu tindakan keras kerajaan Umayyah ini terhadap pelanggaran undang-undang merupakan faktor penting dalam mengekalkan kepercayaan para pedagang terhadap sistem ekonomi Islam. Sebagai kesimpulannya, sumbangan Abdul Malik bin Marwan ini dalam memperkasakan ekonomi kerajaan Umayyah merupakan salah satu pencapaian terpenting dalam sejarah ekonomi Islam. Hal ini dapat disaksikan bahawa pelbagai pembaharuan yang dibawa yang dilaksanakan merangkumi aspek yang menyeluruh di samping pendekatan yang dibawa itu memfokuskan terhadap kecekapan pentadbiran dan kestabilan kewangan serta secara tidak langsung memberi kesan terhadap ketahanan ekonomi dalam jangka yang masa panjang dan secara keseluruhannya dasar yang diperkenalkan oleh beliau ini menunjukkan corak pemerintahan yang berpaksikan kecekapan pentadbiran di samping memfokuskan serta menumpukan terhadap kebajikan rakyat. Itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih. Wabillahi taufiq wa Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.